Assalamualaikum, kita jumpa lagi. Acik harap kita semua sihat ya. Okey, hari ni acik nak masak daging dinding. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, mula-mula acik nak rebus 1 kilo daging. Lepas kita rebus daging ni, kita hiris-hiris nipis lah. Lepas tu kita tumbuk pula. Lepas kita tumbuk, nanti kita nak goreng pula ya. Masa kita goreng ni, kita letak sikit-sikit je daging. Nak bagi dia cepat masak garing ya. Masa kita nak tumis ni, kita buanglah sikit minyak yang lebih kita goreng daging tu. Lepas tu kita gorenglah bahan-bahan tumis dengan bahan yang kita dah kisar ya. Daging dinding ni sedap makan dengan nasi panas-panas. Alhamdulillah, nak siap dah kita masak. Okey, kalau suka kering boleh keringkan lagi, tapi acik suka yang macam ni. Okey, terima kasih ya sehingga video acik. Sampai jumpa lagi. Selamat mencuba. Stay safe, stay at home. PKP, kita jaga kita. Okey.